1, 2, 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di partai kelima ada Kobul yang berpasangan dengan Iqbal yang akan melawan pasangan Haji Rudi Batong. 0-0. Satu sama. 2-1. 3-1. 4-1. 1-4. 3-4. 4-4. 5-4. 4-5. 5-5. 6-5. 7-5. 7-7. 7-7. 8-8. 11-8. 8-11. 9-11.
10, 11. Sebelas sama. Sebelas. XY 14, 11 11, 14 set pertama dimenangkan pasangan Hajuri Widato dengan skor 15-14. Game kedua 15-14. Sembilan belas.
18-19. Hey!
2006-2007. Pasangan Kobul Iqbal, skor 20-28.